Bila badan penuh dengan kahak, mulalah rasa sesak nafas. Nak buat apa-apa pun susah asyik batuk. Tapi lepas amalkan produk ni, kahak degil mula cair. Nak bernafas pun tak berat. Dalam Kustal Hindi ni, ada 3 bahan utama. Roselle, kaya vitamin C untuk support sistem imun. Kulit kayu manis, Asian anti-radang semula jadi yang bantu tenangkan saluran nafas. Akar costus, herba semula jadi yang memang pakar cuci sistem pernafasan dari dalam. Ketiga-tiga bahan ni dapat bantu cairkan kahak degil dan kahak pekat yang ada dalam saluran pernafasan korang. Klik butang di bawah untuk dapatkan promosi istimewa hari ini. Kita juga ada sediakan COD, barang sampai depan rumah, baru bayar. Promosi jimat sehingga 60%.